pengajian kita pada malam ini, ada baiknya jadi sama-sama membaca surah Al-Fatihah dan sedekahkan kepada Syekh Daud Abdullah Al-Fatani dan guru-guru kita ini, ahli keluarga kita ini, dan juga kepada Nabi junjungan kita Nabi Muhammad dan ahli keluarganya dan para sahabat dan para tabi'in. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi kiram wa tabi'ina wa tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Apa khabar kita semua? Malam ini sajuk sedikitnya. Kalau sebelum ini terasa lagi panas-panasnya ni. Ini sajuk di bandar. Saya pun kejar-kejar di depan ni. Alhamdulillah, nikmat Allah. Okey, kita ni akan meneruskan siri ketiga ataupun istilahnya minggu ketiga. Pengajian kita ni kitab Munyatul Musalli. Dan alhamdulillah kita ni sudah membincangkan beberapa perkara yang lalu. Di antaranya sembahyang adalah jalan bagi orang yang bertakwa, dan rupa bentuk sembahyang yang perlu kita dijaga dari sudut pelaksanaannya supaya sembahyang katanya itu sempurna. Ada dua rupa bentuk, iaitu rupa zahir dan juga rupa bentuk batin. Alhamdulillah. Jadi ada yang macam baru saya melihat semuanya. Ini baru ini kita mengikut ya. Mudah-mudahan Ustazah sekarang dapat mengulang pengajiannya kah? Kalau tu tanya-tanya saja. Mengapa? Okey, ini kita diteruskan kepada siri yang ketiga ataupun yang ini, iaitu muka surat 5. Muka surat 5. Saya lupa ni ya. Kepangkan. Muka surat 5, baris di atas sekali. Dalam kitab kita muka surat 5, baris di atas sekali. Iaitu Bismillahirrahmanirrahim. Kata Muhammad bin Ali Tirmizi radhiyallahu anhu, bermula sembahyang itu imaduddin, dan ialah yang pertama difardukan dia Allah Ta'ala atas segala muslimin. Itu sembahyang. Ini mudah kali dipahami ya. Mudah kita ni fahami. Cuma dalam kitab ini kata Muhammad Ali Tirmizi, secara ini terus terang saya tidak pasti siapa Muhammad bin Ali Tirmizi nya. Rasanya bukan Imam At-Tirmizi. Kalau mengikut dalam kitab ini, seorang ulama sufi yang hidup pada abad ketiga Hijrah. Artinya dalam 200 ke 300 Hijrah tu. Tapi kalau saya melihat kepada latar belakang Imam At-Tirmizi, dia dilahirkan pada 206 Hijrah. Jadi mungkin besar kemungkinan inilah Imam At-Tirmizi. Tapi kalau dari segi nama, Muhammad Isa At-Tirmizi. Muhammad bin Isa At-Tirmizi. Jadi ada sedikit kalau sini Muhammad bin Ali. Muhammad bin Ali At-Tirmizi. Tapi apapun hakikatnya, kalau kita lihat pada ini, beliau menjelaskan bahawa bermula sembahyang itu imaduddin. Tahu imaduddin? Imad daripada perkataan bahasa Arab. Imad artinya tiang. Din rasanya semua tahu kali ya. Saifuddin, pedang agama, apa lagi? Macam-macam ni yang din-din ni. Yang penting din itu adalah agama. Ada juga nama pelajar saya namanya Den Hamzah. Itu bukan itu din. Itu din itu mungkin nama apa kita ni? Waris Den wallahu alam. Tapi
Tapi di sini bermula sembahyang itu sebagai tiang agama. Dalam kata lain, kalau kita ingin mendirikan sembahyang, maka agama kita ini akan sedikit, bukan lagi sedikit, besar kemungkinan akan runtuh. Sebab yang sembahyang ini kalau sudah tiang ini kalau ini ada kokoh, dia boleh menyebabkan bangunan itu akan roboh. Jadi kalau kita faham ya. Dan ia adalah yang pertama difardukan dia oleh Allah Subhanahu Wa Taala ke atas segala muslimin itu sembahyang. Jadi maksudnya di sini Allah mewajibkan, memfardukan kepada semua kepada semua muslim orang Islam ialah sembahyang. Dan inilah yang awal-awal lah. Dan kalau kita ini mengingati kisah, dan lagi patah kita ini minggu depan kita ini akan melihat semula ataupun mendengar semula kisah Isra' dan Mi'raj, di mana di sanalah sembahyang akan diceritakan bagaimana sembahyang difardukan, bagaimana sembahyang difardukan, diwajibkan. Sebelum Nabi di Isra' Mi'rajkan, Nabi secara umumnya sebenarnya sembahyang ini difardukan kepada umat-umat terdahulu, umat terdahulu ada disyariatkan. Cuma pada sebelum Nabi Isra' Mi'raj, Nabi mengerjakan 2 rakaat di waktu pagi, 2 rakaat di waktu petang, sebelum di Isra' Mi'rajkan. Setelah di Isra' Mi'rajkan, seperti mana ini saya ringkaskan, kalau saya ceritakan itu mungkin dah cukuplah masa kita ni. Tapi secara ringkasnya, apabila Nabi daripada Madinah ke mana ni, Baitul Maqdis, subhanallah asra bi abdihi Masjidil Haram, daripada Masjidil Haram kepada Masjidil Aqsa, kemudian diangkat ke langit, diangkat ke langit, sehingga berjumpa dengan Allah. Mengikut aninya peringkat-peringkat dia punya tingkatan-tingkatan langitnya, tingkatan-tingkatan langitnya. Dan tingkatan yang ini Baitul Izzah, dia berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau saya silap dia tu namanya Baitul Izzah. Saya pun ingat lupa sudah kisah Isra' Mi'raj ni. Tapi sekarang dekat-dekat tu banyak dia bercerita. Jadi ingat ni. Lalu Nabi berjumpa dan disyariatkan 50 waktu. Lalu apabila turun ditegur, naik semula minta diskaun menjadi 40 kurang 10, akhirnya menjadi 5 rakaat sahaja. Jadi itulah mula-mula yang difardukan pada umat Islam. Jadi Allah telah mewajibkan kepada kita ini melalui Nabi Muhammad SAW, itu untuk bersembahyang 5 waktu. Jadi kalau kita melihat di sini, as-salatu imaduddin. Kalau kita melihat di sini, ia hadis dhaif, hadis dhaif. Namun walaupun ia ada sandaran yang sahih, di mana hadis itu berbunyi, Ra'sul amri al-Islam wa umuduhu as-salah wa zirwatu sanamihi al-jihad. Pokok perkara, segala perkara ialah Islam. Pokok segala urusan adalah Islam, tiangnya adalah solat dan pemuncaknya adalah berjihad. Dia punya sandaran yang kuat. Jadi tapi dalam buku ini ia menggunakan bermula sembahyang itu adalah yang agama imadullah. Jadi boleh dikuatkan melalui hadis yang diriwayatkan At-Tirmizi. Dan ini pun kalau tadi lihat, memang riwayat Imam At-Tirmizi yang saya bacakan tadi tu. Tapi as-salatu imaduddin tadi bukan diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi. Mungkin ini pada andaian saja. Apabila Imam Tirmizi membacakan hadis ini, Ra'sul amri Islam wa umuduhu as-salah, jadi ia punya natijah as-salah imaduddin, sembahyang adalah yang agama. Wallahu a'lam. Dan ini seperti mana yang saya jelaskan tadi, sembahyanglah yang pertama difardukan kepada umat Islam. Okey. Dan
Kita teruskan barisan kedua dari atas. Bermula sembahyang itu berhadap Allah Ta'ala atas segala hambanya, supaya berhadap segala hamba itu kepadanya dalam rupa kehambaan. Saya minta maaf, mungkin malam ini ada sedikit barat untuk kita ini memahami, tapi insyaAllah saya akan mudahkan untuk kita ini sama-sama yang kita ini memahami teks ataupun syarahan daripada kitabannya. Memang ia ada menggunakan bahasa-bahasa Arab. Jadi saya ulang lagi sekali. Bermula sembahyang itu berhadap Allah Ta'ala atas segala hambanya, supaya berhadap segala hamba itu kepadanya dalam rupa kehambaan dengan keadaannya tazallulan, yakni merendahkan dirinya, dan tasliman, yakni menyerahkan dirinya bagi Tuhannya, dan tabazzulan, yakni hina, dan takhaddu'an, yakni dengan khulu', dan takhasyu'an, yakni dengan khusyuk, taraghuban, yakni gemar dan suka, dan tamallukan, yakni dengan rindu dendam. Maka wukuf itu, yakni berdiri, itu merupa tazallul, dan takbir itu rupa taslim. Dan sana dan tilawah itu rupa tabazzul, dan rukuk itu rupa takhaddu', dan sujud itu rupa takhasyuk, dan julus itu rupa taraghub, dan tasyahud itu rupa tamalluk. Kalau kata ni baca balik-balik, saya pun bingung. Bingung apa ni maksudnya ya. Okey. Bermula sembahyang itu berhadap Allah Ta'ala atas segala hambanya. Jadi sembahyang itu Allah sedang melihat ke kami. Sembahyang itu, kenapa ini disyariatkannya itu, tujuannya Allah ingin berhadapan ataupun melihat ke kami, supaya berhadap segala hamba itu kepadanya dalam rupa kehambaan, dalam rupa kehambaan. Dalam arti kata lain, supaya apa katanya ini, berhadapan dengan Allah, Allah berhadapan dengan kita ni, supaya kita ni berhadap kepada Allah itunya dengan bentuk rupa sebagai seorang hamba Allah, ibadullah. Apa keadaannya? Dengan keadaannya itunya tazallulan, dengan keadaan tazallulan. Di sini ada dijelaskan, yakni merendahkan diri. Jadi kita ni berhadapan dengan Allah itu, menghadap Allah, memperhambakan diri Allah kepada Allah dengan merendahkan diri, dan tasliman. Selain daripada itu, kita ni juga berhadapan dengan Allah, menghadap Allah dengan keadaan tasliman, menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang kedua. Dan yang ketiga, keadaan kita ni ialah dalam keadaan tabazzulan, dalam keadaan tabazzul, tabazzulan, yakni dalam keadaan hina, yakni dalam keadaan hina. Dan yang keempat, dalam keadaan takhaddu'an, takhaddu'an, yakni dengan khuduk. Khuduk ni menundukkan diri. Di sini dia bagi terjemahan Arabnya, terjemahannya dibaginya takhaddu'an, yakni dengan khuduk. Tapi kita ni sering mendengar kata khuduk ni, tapi adakah kita ni tahu apa maksud khuduk itu? Sepertinya ialah merendahkan diri, ataupun menundukkan diri. Dan dalam keadaan takhasyu'an, takhasyu'an, ini yang kelima, yang kelima, dalam keadaan takhasyu'an. Ini seperti mana yang saya jelaskan sebelum ini, dalam keadaan khusyuk, fokus kita
fokus pun kita ingat apa arti fokus. Khusyuk ni kata ni akan bergerak ataupun perbuatan katanya itu tidak akan bergerak melainkan dalam perbuatan sembahyang saja. Apapun dalam keadaan nyamuk melintaskah, apakah kita tetap dalam keadaan khusyuk. Dan taraghuban, dalam keadaan yang keenam iaitu dalam keadaan taraghub. Taraghub yakni gemar dan suka. Sekarang ada diperjelaskan apa maksud dalam keadaan gemar dan suka ni. Kalau sekali ini macam hobi tu bunyi-bunyinya, jadi bukan gemar dan suka. Dan dalam keadaan tamallukan, ini lagi bahayanya, yakni dengan rindu dendam. Macam bunyi lagu ada juga bunyinya. Apa tajuk lagu? Rindu dendam. Tamallukan, yakni dengan rindu dendam. Jadi makanya ukuf itu, yakni berdiri itu merupa tazallul. Jadinya kata ni berdiri, dalam keadaan kata ni berdiri sembahyang artinya ialah dalam keadaan tazallul. Tazallul tadi apa artinya? Rendah diri, merendahkan diri. So konsep sembahyang kata ni berdiri itu bukan kata ni kan face to face Allah bermegah diri. Bukannya kan aku sembahyang, bukan. Tapi adalah tujuannya itu adalah merendah diri. InsyaAllah akan diterangkan lebih lanjut sekarang dalam slide yang seterusnya. Sekarang ini saya ringkas-ringkaskan supaya kita faham dulu. Mana dia? Maka wukuf itu, wukuf ini maksudnya berdiri, berhenti. Kan kalau tanya ni wukuf di Arafah dan sebagainya, tapi istilahnya kita berhenti di satu tempat. Jadi kalau tadi berhenti di satu tempat ini artinya berdiri. Kalau sembahyang berhenti di satu tempat, kita ni berjalan ke surau, ke mana tempat sembahyang, akhirnya tadi berdiri, wukuf, berhenti. Jadi dalam keadaan berdiri. Dan diri katanya itu adalah dalam keadaan rendah, merendahkan diri. Bukannya rendah diri, berdiri itu hati kata ni, jiwa kata ni dalam keadaan rendah. Dan takbir itu rupa taslim. Takbiratul ihram, Allahu Akbar, itu sebenarnya dalam keadaan kita ni menyerahkan diri, menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah akan diterangkan apa maksud taslim itu. Dan sana dan tilawah. Sana ni daripada perkataan bahasa Arab, iaitu maksudnya tu pujian, memuji. Dan tilawah, bacaan. Artinya apa yang kita dalam sembahyang, kita ni membaca tasbih, tahmid, dan juga apa yang tadi baca surah Fatihah dan sebagainya. Apa-apa sajalah yang tadi baca itu adalah rupa tazallul. Tazallul ni merendahkan diri. Tazallulan, merendahkan diri. Anda tahu tazallul, merendahkan diri. Dan sana dan tilawah itu rupa tabazul. Maafkan saya fikir tazallulan tidak. Tabazulan yakni hina. Hina. Artinya kita ni dalam keadaan hina. Sekarang insyaAllah akan diterangkan apa maksud hina di sana. Dan rukuk itu rupa takhadduq. Ini sudah saya terangkan apa arti takhadduq, iaitu dengan khudu', iaitu menundukkan diri. Kan kita ni rukuk menundukkan diri kan. Tapi itu tu kadang-kadang kita ni sembahyang ni ingin menghayati perbuatan-perbuatan kita ni. InsyaAllah akan diterangkan. Sebab saya ni sabar sebenarnya akan menerangkan apa perbuatan-perbuatan ni. Tapi ini kalau kita ni memahami, InsyaAllah kualiti sembahyang kita ni akan lebih baik daripada sebelumnya, InsyaAllah. Okey, kemudian mana dia? Rukuk itu rupa takhadduq dan sujud itu rupa takhasyuk. Dalam keadaan kita ni sujud itu hendaklah keadaan kita ni itu dalam keadaan khusyuk. Dan seterusnya dan julus itu rupa taraghub. Jadi dalam kata lain, kalau kita ni duduk, maka keadaan kita ni sebenarnya adalah dalam keadaan gemar dan suka.
dan tasyahud itu rupa tamaluk. Rupa tamaluk tadi apa? Tamaluk yang dengan rindu dendam. Okay. Secara ini saya dapat menguraikan kepada kita, menerangkan kepada kita, inilah hakikat dan keadaan perbuatan dalam solat kita ni. Hakikat dalam kita ni melakukan ibadah solat. Kita ni mengangkat tangan, kita ni tunduk, kita ni rukuk, sebenarnya ada tujuan-tujuan yang tertentu. Ada tujuan-tujuan yang tertentu. Bukan saja-saja kita ni mengangkat takbiratul ihram, bukan saja-saja kita ni membaca ayat-ayat ini, tapi sebenarnya mestilah kita ni memahami, mengambil hikmah, makna yang tersirat di dalamnya. Kalau kita melihat tadi, tazallulan artinya dalam keadaan merendahkan diri. Dalam keadaan merendah diri. Jadi kalau kita ni baca ini berdiri sembahyang dalam keadaan berdiri, hendaklah kita ni merasakan yang katanya itu berhadapan dengan Allah, dan kita ni rasanya ni rendah diri. Jangan bermegah-megah, jangan takabur, jangan riya. Ini kadang-kadang disebabkan pakaian, disebabkan apa segala macam. Ini tidak ada rasa rendah diri itu. Sepatutnya kita ni berdiri itu sebabnya kenapa ketika kita ni berdiri, kita ni melihat tempat sujud. Kenapa disunatkan kepada kita ni melihat tempat sujud? Dalam arti kata lain, supaya kita ni dapat merendahkan diri kita ni. Macam kalau orang kita ni melihat kalau face to face cuma ni, dia rasakan, dia feel. Tapi apabila orang tu marah, dia akan tunduk dah. Dan ini rasa rendah diri. Ini lagi orang mulia. Itu kalau kita ni sebab kita ni sepatutnya apabila kita ni berhadapan dengan Al-Khaliq, pencipta kita ni, sepatutnya kita ni rendah diri. Rendah diri. Kemudian tasliman. Tasliman. Keadaan kedua, ketika ini katanya ini sembahyang, mestilah dalam keadaan menyerahkan diri. Itu sebabnya kata ni mengangkat ini, kalau kita ni lihat, bila kita ni menyerahkan diri ketika mengangkat takbiratul ihram. Okey, apa maksudnya aninya menyerahkan diri? Kalau kita ni ingat, kalau orang jahat dan sebagainya, apabila ia kena tangkap dan sebagainya, apa dibuat orang yang ini? Polisnya, polis angkat tangan. Jadi kita ni angkat tangan, menyerah diri. Itu kalau aninya. Tapi sebenarnya takbiratul ihram ialah satu tanda ataupun satu isyarat kepada kita ni, yang mana sebelum ini adalah halal kita ni lakukan, tapi apabila kita ni mengangkat takbiratul ihram, kita ditinggalkan yang halal itu. Contoh apa yang halal ialah berkata-kata. Contoh yang halal sebelum mandi ialah makan, dan ditinggalkan. Contoh yang lain lagi, pergerakan. Sebelum mandi kita ni boleh bergerak bebas. Tetapi apabila kita ni mengangkat takbiratul ihram, Allahu Akbar, dan serahkan diri kita ni, meninggalkan apa yang dilarang di dalam sembahyang itu, dan kita ni sedang berhadapan dengan Allah. Jadi kita ni serahkan perkara-perkara duniawi yang dihalalkan sebelum ini. Lebih-lebih lagi, ini belum lagi cerita pasal fikirannya, insyaAllah ada karam. Belum lagi cerita pasal hati, belum lagi cerita pasal ini. Tapi ini baru kita ni melihat, kan takbiratul ihram itu sebenarnya perkara yang halal sebelum ini adalah haram. Itu maksudnya ihram, mengharamkan sesuatu. Jadi apa yang halal sebelum ini adalah haram. Apalagi yang halal, berpusing. Kan kalau ni dia boleh sekali-sekali kita ni berpusing, mesti berhadapan dengan Allah. Jadi kita ni menyerahkan diri kita ni itu, dan kita ni sedang berhadapan dengan Allah Subhanahu Wa Taala.
Seterusnya tabazzulan. Pujian dan bacaan katanya tu hendaklah dalam keadaan hina. Ketani merasa diri ketani tu kan di sininya pun adalah rupa bentuk bacaan katanya tu dalam keadaan tabazzulan. Tilawah wasana dalam keadaan tabazzulan. Dalam arti kata lain, ketani hendaklah ketika membaca, ketani merasa diri ketani ini tidak berkuasa. Itu sebabnya ketika ketani mengangkat takbiratul ihram, Allahu Akbar, tani adalah hamba yang hina, yang tidak ada kuasa, melainkan Allah jua yang mengizinkan. Apabila ketani membaca Subhana rabbiyal azim wa bihamdih, memuji, tahmid, segala puji bagi Allah, Tuhan yang maha mulia, azimi wa bihamdih, kalau a'la yang maha tinggi. Jadi kalau kita lihat di sini, sepatutnya pujian katanya itu mestilah dengan rasa tadi itu, bukan baca-baca saja. Subhana rabbiyal azim wa bihamdih, subhana rabbiyal azim wa bihamdih, subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Jadi kurang tiap kalau hanya baca-baca saja. Tapi sepatutnya ketika kita membaca itu, kita rasakan bahawa kita ini ada kuasa. Kita ini adalah makhluk yang hina, banyak melakukan dosa, hingga lepas daripada kesalahan. Jadi kita puji Allah, minta ampunlah. Kalau kita lihat ini kalau kita lihat perbuatan bacaan itu bila yang pujian-pujian ini, dan bila masanya kita ini meminta keampunan. Kalau kita lihat tadi memuji ialah ketika rukuk dan sujud, itu memuji. Tapi dalam keadaan ini berdiri, dalam keadaan ini duduk dan sebagainya, ketani membuat pengakuan, ketani meminta keampunan, ketani minta pertolongan dan segala macam. Contoh bacaan Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, itu ikrar, pengakuan ketani. Belum lagi ada doa iftitah, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya sembahyangku, ibadatku dan sebagainya adalah kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Sesungguhnya aku memperhambakan diri dan meminta pertolongan kepada Allah. Itu ikrar ketani kan, dalam masa yang tadi ini itu. Tapi kalau kita lihat bacaan-bacaan itu tadi, sepatutnya ketani hibahkan diri katanya itu dengan rasa rendah, hina. Itu sepatutnya bukan baca-baca saja. Artinya itu sebabnya untuk ketani menjiwai sembahyang itu, bacaan katanya itu mesti selari bah apa mulut ketani cakapkan, apa yang ada di dalam hati ketani, apa ada rasa di hati ketani, baru ia akan meningkatkan rasa keinsafan, rasa kesedaran bahawa katanya itu adalah hamba Allah. Kalau hanya tadi sembahyang baca disebabkan ini rukun, disebabkan ini sunat, itu mungkin kurang. Ini kita ni kurang feel, kurang rasa, kurang zuh. Tapi kalau kita ni menghadirkan rasa-rasa ini tadi, menyerahkan diri, merendahkan diri, hina, kadang-kadang inilah, maka barulah kualiti sembahyang kita itu akan meningkat. Dan takhaddu'an, mesti kita nak sejukkan. Saya kena kajar pulang dari depan ni. Allah SWT. Rasa takhasyu'an, kekhusyukan, dalam ketani sembahyang, mestilah ada rasa kekhusyukan. Dan rupa-rupanya takhaddu'an, menundukkan diri, menundukkan diri. Itu sebabnya pada tempat tertentu haram katani menundukkan diri. Tapi
ini waktu solat. Tapi ada keadaan-keadaan sebenarnya menundukkan diri ini adalah hak Allah. Menundukkan diri ini adalah hak Allah. Memperhambakan diri dengan tunduk kepadanya itu adalah hak Allah. Tetapi kalau tujuan kita tunduk itu adalah sebagai penghormatan, maka itu ada masalah. Contohnya kalau kita lihat budaya orang Jepun, satu kata ataupun kita ni budaya kita ni apabila bersalam ini tunduk. Jadi itu ada masalah. Tapi sebenarnya untuk menundukkan diri ini sebenarnya adalah hak Allah. Dan itu ada dalam sembahyang. Ini rokok. Rokok. Okey. Dan teruskan kekhusyukan, takhasyuan. Sepatutnya kita ni sembahyang itu penuh dengan kekhusyukan, rasa kekhusyukan. Dan bila masanya kita ni dapat mengkhusyukkan ini, saya pun memikirkan macam mana kan rasa khusyuk, mendapatkan kekhusyukan ini. Dan apabila saya ini melihat, meneliti, apabila kita ni rukuk, sujud, kita ni merasa gelap. Terus tak? Kita ni merasa gelap. Dan itu sebabnya untuk kita ni beribadah adalah waktu yang paling gelap. Kita ni bersunyi-sunyian, bukan paling gelap. Waktu kita ni bersunyi-sunyian. Dan masa sujud itulah kita ni bersunyi-sunyian. Mata kita ni tutup, hati kita ni tertumpuk, telinga kita ni tutup, fokus membaca Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdih. Dan inilah namanya untuk kata ni, untuk fokus. Macam mana kan fokus itu? Segala ini pandangan kita ni hendaklah ditutup dan hanya ada Allah Subhanahu wa taala pada pandangan mata kita ni, telinga kita ni dan segalanya. Artinya hati kita ni itu hendaklah khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan taraguban. Taraguban maksudnya tu tadi ialah minat dan suka. Kalau tadi di dalam kitab gemar dan suka, gemar dan suka. Tapi maksud di sini ialah dalam keadaan duduk. Apabila kita ni duduk, mestilah katanya tu ada rasa yang kita ni kesukaan atau bah, kita ni berminat untuk meneruskan ibadah katanya tu. Lebih-lebih lagi apabila kita ni membaca apa bacaannya ketika kita ni doa ni, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'an. Apa ada di sana? Ya Allah, berikanlah aku pengampunan. Warhamni, berikanlah aku kerahmatanmu. Wajburni, berikanlah aku kecukupan. Warfa'ni, angkatlah derajatku, martabatku, kedudukanku. Jangan aku dipandang hina kepada orang lain. Orang melihat kita tu dipandang hina. Warfa'ni, warzuqni, berikanlah aku rezeki. Wahdini, berikanlah aku hidayah. Berikanlah aku hidayah. Sekali lagi, wa'fu'ani, wahdini wa'afini, berikanlah aku keafiatan. Wa'fu'ani, berilah aku keampunan. Sekali lagi, minta keampunan. Mungkin kata ni sepatutnya rasa suka tu kata ni rasa kan kata ni cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi apabila kita ni meminta semua ni mesti dengan senang hati, mesti penuh dengan, bukannya akan baca Rabbighfirli warhamni wajburni wafa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'an. Tidak. Sebenarnya mesti dengan kasih sayang. Macam mana kita ni sayangkan orang, minta pertolongan, cuara indong kita ni, arah mama kita ni, macam mana tu sepatutnya. Mak, tolong dia aku, mak. Macam mana tu bang? Penuh dengan kasih sayang, penuh dengan ni kata ni
Yalah, bukannya minta-minta kepada Allah ni cuma tu saja. Macam kalau aku tanya lah, apa rasanya? Bah, minta aku, mampunkan tidak aku, minta aku duit. Apa rasa kita ni? Bisa je lah pun ni. Kalau orang ni bisa je lah pun ni. Cuma tu saja. Jadi ada etika-etikanya apabila kita ni meminta. Dan kalau kita ni melihat keadaan kita ni duduk tu macam mana, tangan kita ni diampai di atas paha, kaki kita ni berlipat bersila, kita ni berlipat dengan rapi, semua jari-jari kita ni, kaki kita ni menghadap Allah, menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita ni meminta tu, mintalah dengan penuh keikhlasan. Mintalah dengan penuh keikhlasan. Itu ketika duduk. Jadi kita ni meminta tu dengan suka, kasih. Dan seterusnya tamallukan, rindu dendam. Jadi sini saya bagi supaya jangan lupa. Maksudnya tu apabila kita ni membaca tasyahud, asyhadu an la ilaha illallah at-tahiyyatu mubarakatuh salawatu thayyibatillah sampai habis, terutama pada asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kita ni membaca tu mestilah dalam keadaan penuh kasih sayang dan cinta. Bukannya sabut-sabut aku bersaksi bahawa Allah itu yang berhak disembah, tapi hati kita ni tidak ada. Muhammad adalah kekasihku, Muhammad adalah Rasulullah. Memanglah Nabi Muhammad itu adalah kekasih, tapi maksud saya tu wa anna Muhammadar Rasulullah. Kalau itu artinya Muhammad adalah kasih Allah, lurus. Tapi di sini ialah Rasulullah. Wa anna Muhammadar Rasulullah. Jadi sana sebenarnya kita ni cinta kepada Allah, kita ni cinta kepada Nabi. Kita ni kan bersaksi kan tu. Adakah orang saksian ni hanya melepaskan tanggungjawabnya? Misal katalah dalam ahli keluarga kita ni melakukan kesalahan, tetapi tidak ada ini, apa yang kita ni, tidak ada orang yang dapat mempertahankannya kecuali kita ni sebagai saksi. Kita ni akan mempertahankannya dengan sepenuh hati kita. Sudah semestinya. Tapi ini kalau kita lihat Allah pencipta kita ni yang berhak disembah, dan Nabi Muhammad itu adalah pesuruh Allah, kekasih kita ni. Jadi sepatutnya itu sebabnya Habibi Rasulullah. Kalau kita lihat semua ni, sepatutnya apabila kita ni membaca tasyahud itu, mestilah dengan kita ni menaruh perasaan kita ni penuh dengan kecintaan dan kasih sayang, bukan sambut-sambut saja. Jadi apabila kita engkau ni yang berhak disembah, macam mana kita ni menyebut kita ni cinta kepada seseorang, itulah sepatutnya rasanya. I love you, you love me. Itu kalau orang cinta. Kalau orang belum merasa cinta, saya tahu macam mana kami menerangkan tu. Tapi yang sudah berkawan ni, alhamdulillah. Ada masalah kita macam mana merasa cinta tu. Tapi senang sekali sebenarnya macam mana kita cinta pada sesuatu barang. Tapi bukan saya akan menyamakannya, saya akan menerangkan kepada diri kita apa dia cinta ni. Apa dia cinta ni. Apabila ia rusak barang itu, kita ni akan merasa hampa, sakit hati dan sebagainya. Itu baru namanya cinta. Jadi macam mana kalau kita ni melihat baru-baru ni, adakah kita ni membiarkan ataupun tidak terasa apabila orang membakar Al-Quran? Kita ni merasa sakit hati lah. Paling kurang lah akan berperang ke sana, dia dapat ke dia kesalahan pulang ke dia. Tapi kita ni tidak bersetuju dengan merasa kita ni sakit hati dan seterusnya. Okay, Masya Allah. Dan teruskan. Dan ini
keadaan-keadaan ini ada kaitannya dengan teks yang seterusnya. Maka berhadap segala hamba kepada Allah Ta'ala, dengan itu sekaliannya supaya berhadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala atas mereka itu dengan tarahum, yakni dengan kasihannya, dengan kasihannya dan lembutnya, dan berhadap dan diterimanya, dan hampirkan kepadanya, maka tiada suatu daripada pekerjaan agama yang terlebih besar daripada ini. Masya Allah, apa yang kita dapat pahami daripada ini? Maka kalaulah kata ni sembahyang tadi dalam keadaan-keadaan yang dinyatakan tadi itu, dalam keadaan tazallulan, tabazulan, tamallukan, tafaddu'an, takhasyu'an, semua tadi keadaan-keadaan itu tadi, supaya ketaninya betul segala hamba-hamba Allah artinya semuanya artinya supaya berhadap Allah Subhanahu Wa Taala atas mereka itu dengan tarahum. Allah apabila ketani dalam keadaan ini, Allah akan berhadapan dengan ketani dengan kasihannya, dengan belas kasihannya. Maklum katanya ni kita seperti yang ini, yang tadi maklum bukan sempurna, bukan terlepas daripada dosa. Mesti kalau anda banyak sedikit. Contoh, kalau tadi lihat hari ini apa tadi buat, muhasabah diri kita ni. Tadi bercerita, apa cerita kita ni sama kawan. Tadi bekerja lurus indah, katanya tu bekerja pun seperti mana yang telah ditetapkan. Adakah kita ni tidur dan sebagainya dan sebagainya. Yang tadi menjalankan amanah yang dipertanggungjawabkan. Jadi tadi terlepas daripada dosa. Lain lagi gosip sana gosip sini tu. Itu biasa. Itu bukan biasa. Itu ini tadi satu perkara yang dilarang. Bukan biasa. Tapi dia tadi dapat lari bahak. Kawan kita ni tu kiri kanan, kadang-kadang kita ni ini dia mahu, akhirnya ikut dia juga. Lain lagi cerita-cerita yang ni gosip-gosip yang hangat di pasaran, masya-Allah. Okey. Supaya Allah, Tuhan kita ni, Allah, Al-Khaliq, berhadapan dengan katanya tu dengan tarahumnya, dengan kasihannya, dengan lembutnya. Dengan lembutnya, dan berhadap dan diterimanya. Dan apa yang kita ni hadapkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala tu kita ni diterima. Kebajikan katanya tu, ibadah sembahyang katanya tu diterima. Supaya dia diterima dan menghampirkan kepadanya, hampirkan kepadanya, dan katanya tu semakin hampir kepada Allah. Dan kalau kita melihat sujud terutamanya adalah waktu yang paling dekat katanya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Okay. Makanya tiada suatu daripada pekerjaan agama yang terlebih besar daripada ini. Jadinya solat atunya adalah ibadah yang lebih baik. Ibadah yang lebih baik adalah sebaik-baik ibadah. Aninya. Jadi daripada ni sebenarnya ada makna tersirat. Ada makna yang tersirat dalam perbuatan dan penghayatan kata ni dalam melakukan sembahyang. Kata ni membuat keadaan-keadaan tadi tu, tadi tunduk, tadi rokok, tadi sujud, sebenarnya ada makna yang tersirat. Seharusnya kita ni mengetahui dan menyedarinya. Menyedarinya. Dan itulah tujuan ataupun hakikat keadaan ataupun perbuatan solat. Di mana kalau kita ni dapat melaksanakan sembahyang ini tadi dengan keadaan-keadaan tadi itu, Allah akan dapat, ataupun kita ni pun akan dapat, Allah akan melimpahkan
rahmatnya dan belas kasihannya kepada orang yang solat terjatuh, dalam keadaan yang tadi. Kedua, ketani menaruh harapan supaya sembahyang ketani itu diterima, agar solatnya itu diterima. Bukannya ada kita ni melakukan sesuatu tapi kita ni mau apa ni kita ni asal buatlah, ada harapan aku kerana kewajipan, itu yang kita ni mau. Tapi kita ni mau ibadah sembahyang kita ni itu diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan seterusnya, kita ni menghampirkan diri kepada Allah. Dalam keadaan ini kita ni dapat menghampirkan diri. Hati kita ni sentiasa mengingati Allah. Itu baru sembahyang, belum lagi di luar sembahyang.